MSR 本体耶。嗯 ？MSR 本体耶。Tek kalau tu lah. Kadang yang 6 star tu lagi kadang 2% 3% ni 10%. Sari, LE. No, no. LB ni tu. Fire in the hole. Double kill. Headshot. Bean. A bomb has been planted. Ultra kill. Mission accomplished. กดดูเลยbawah satu ni nak keluar. Ni apa? Kaiju ni X Alung dia kata tadi. Tak ingat. Sama-sama. A bomb has been planted. B. Excellent. Mission accomplished. Operation is a go. Fire in the hole.
kill. Black shot. Mission accomplished. Ujung ni, ujung lu. Mission accomplished. Mission accomplished. Oh yeah, oh yeah, awesome. Operation is a go. B. Fire in the hole, fire in the hole. No. Already. Spawn di situ. Office ada? Hah? Fire in the hole. Mission accomplished.
Nakal sikit. Bruno Mas eh, Mas Bruno eh. Lama indons. Mana? Ya, enemy team. Luar dalam ke? Kak Bia ada ni? Satu. Dua, dua, dua. Kau tengok sana ni? Pancing, pancing. Mission accomplished. Nice. Bruno ke atas. Tak keluar lagi. Top keluar ni. Satu ke tangga spawn ni. Di atas, keluar. Atas, atas, atas. Lagi. Mission accomplished. Lama lagi. Take no prisoners.
Belum lagi ya? Kat spawn lagi. Dia naik, dia keluar atas. Mission accomplished. Even babi bom delay pun panggang tu. So far tak ada satu. Kut duduk kat B. Siap ni buat view. Planted.
accomplished. Dulu dulu. Mas bunuh. Mission failed. A bomb has been planted. Tak sebanyak. Fire in the hole. Hello. Mission failed. Has been planted. Mission failed. Funny.
Mission accomplished. Mission accomplished. Planted.